52. Tokehnya mana? Aku dah berlambak mu dekat Tunggit ni. Kau macam dia tiup. Ni apa? Bila nak tobat dulu. Bila nak tobat lah dia punya. Duit tahanan RM1 sangat ni. Ini muka-muka tak bertobat ni. Aku juga yang lama. Intan tak payah tutup tangan. Dia belajar. Tak, ini sekadar tengok duit je. Ni penyubahat semua ni. Penyubahat. Penyubahat. Bantu kan? Goreng. Siap RM2 lagi ha. Tak ni. Oh, lialah hat. Lialah hat betul-betul lialah hat koma. Tak payah nak sorok-sorok muka, Mok. Jangan sembuh nama aku. Dah tengok badan dah tengok tengkuk dah tahu. Budak-budak. Allah ulama dia. Kami budak-budak kampung baru. 21 bang. Ini ya. Jo. Eh banyak lah tu. Aktiviti malam tu. Ayolah. Ya, lah. 26 kau tadi. 25. Eh lagi kau hancur. 8. Masih apa tak ambil? Okey bapun. Kata, kata kamu kata? 8 sen. Tak nak ambil.